4, 3, 2, 1. Ingat lampau jini ni. Jini mulut kau mau. Wow. Oh, wow. Wow. Dengan jentera baru dia. Kali ini. Okay, assalamualaikum, salam sejahtera semua. So kita dekat Sungai Besi ada event KL Base Motorsport Festival. Ada drift kat sana, ada auto show, ada drag kat sana. Tapi kat depan kita lagi special nanya. Apa yang special bang? Apa yang special dia? Saya pun tak tahu apa yang special. Kenapa cerita lah baru kita dia. Baru kita boleh reveal apa yang special dia. Okay, tapi sebelum tu abang kenalkan dulu nama abang dengan dari mana? Masuk mana? Nama Along Fadrin Ismail. Okay, tapi orang panggil Along. So Along daripada Seri Kemangan, TP Auto Works. Okay, lepas tu seorang drifter. Dan alhamdulillah pada 2023 Along overall champion untuk Drifting Asia. Drifting Asia. Tahniah geng. Memang alhamdulillah. Salut. Bengkel tu tadi memang specialist untuk buat kereta-kereta drift. Ya, yeah, workshop Along memang buat kereta drift lah. Bang, dia tu memang suka belanja bang kan? Ha, memang macam tu bang. Nanti kita panggil dia bang. Haruk sikit dia. Haruk sikit eh. Jangan marah ni mah. Jangan marah dia. Okey, so kita nak cerita pasal kereta abang. Ada special dia sikit bang eh? Ada special sikit lah. Sebab kita macam mana, sebab Along kalau boleh kita nak bagi dalam drift industry ni semua up. Maksudnya level of drifting Malaysia tu dah semakin menaik. Okay. Itu je kita punya drift. Kita nak kalau boleh kita punya barang dah saing-saing kereta-kereta luar, kereta-kereta international. Barulah macam hot lah Malaysia punya drifting semakin hot. Dia sebenarnya dia tak kisah bang dari segi drift ke, auto show ke, drag ke. Sepatutnya rakyat Malaysia kena support siapa yang buat barang-barang Malaysia bang. Mungkin sepatutnya macam tu. Sepatutnya macam tu. Jadi baru kita grow bang. Ya, yeah, betul. Kan? Patut orang orang luar tengok pun kita banyak pakai barang-barang kita. Betul. Apalah kita sambung kita tengok cerita ni. Okey. So ini kereta yang keberapa bang? Kereta Along yang keberapa ha? Betul bang. Along tak ingat. Along ada ke 5 saja. 5. 6. Okey. So kereta ni S15 yang memang tak ada bumbung. Tak ada bumbung. Original dia memang tak ada bumbung. Sebab S15 ni dia ada dua model. Satu yang biasa, lagi satu yang ini dia panggil Vareta. Okey. Vareta, bumbung boleh buka. Kenapa? Kenapa ambil yang bumbung boleh buka bang? Sebab boleh dia. Tak adalah. Maksudnya, sebab angin nak bangun angin lebih bang. Bukanlah nak tukar mood. Tukar mood. Okey. Sebab sebelum ni semua yang berbumbung. Semua yang bumbung. Along pernah pakai Vareta juga dulu. Aha. Dulu dah pakai tapi Along dah jual pergi ke Indonesia. Okey, lepas tu Along buat BMW, Along dah pakai BMW, dah buat BMW, then Along buat S15 yang Along guna untuk drifting 2023 2012. Lepas tu baru kereta ni siap, Along buat Vareta balik. Alright. Okey geng, tapi kereta dia memang smart. So yang daripada TP Auto Work yang keluarkan apa dia bang? Okey, TP Auto Work kita maksudnya kita lantik pula orang kita punya branch lah. Kita punya anak syarikat kita. Kita panggil TPR. TPR? Okey. TPR Racing ni, kita custom body kit. Body kit? Ya, yeah, custom body kit. So, ini memang idea? Body kit sendiri lah. Body kit sendiri lah. Body kit sendiri. Dari depan sampai ke belakang. Sampai ke belakang. GT wing semua lah. Lebih kurang macam tu lah bang. Full kecuali macam bonet sebab kita tak cukup time. So bonet kita modify daripada yang model lain lah. Okay. Tapi daripada bumper depan, side body kit semua
semua daripada yang kita custom semua sendiri. Okay. Kita ambil masa pun estimate almost 6 bulan untuk siapkan. So, yang ini kalau orang nak beli boleh? Kalau kena harga dia jual juga bang. Berapa harga dia bang? Nanti orang PM lah, tu, orang cari lah bang. Okay. Nanti kita cakap. Ni. Tapi dia punya style dia memang semua white body yang agak agresif juga abang kan? Agak agresif sebab kita dah tahu maksudnya Japanese punya brand dia orang akan keluarkan 75mm dan itu macam standardized untuk drift punya setup. Mm-hmm. So untuk body kit kita pun kita dah buat 75mm. Okay. So dah tak payah nak potong sana potong tak payah sana. Nak custom-custom lagi? Ya, betul. Beli pasang terus? Pasang aja terus. Kita tengok geng apa lagi barang-barang dia. Lain, barang TPR lain, kita ada handbrake daripada TPR. Handbrake? Oh, lawa-lawa. Handbrake daripada TPR. Dashboard kita pun sebenarnya dashboard daripada TPR. Dashboard sebab ni ini dashboard consider version 2. Sebab version 1 kita buat, kita rasa ada sikit part-part yang kurang. So, kita buat balik, olah balik untuk buat yang ini. Yang ini yang version 2 lah. Ini yang akan dijual lah. Oh. Sebab yang version 1 kita tak jual. So dia very simple lah bang eh. So, simple dia, dia akan semua lebih kurang setup macam ni lah. Lebih kurang macam ni. So macam saya punya button keypad tu terpulang pada orang. Ada orang yang mungkin dia nak letak dekat atas dia punya switch kan. Okay. Macam saya lebih selesa dekat bawah. So kereta ni abang seorang je lah yang bawa untuk drift? Ke ada orang lain bawa juga? Saya tak tahu pada event waktu tu saya tak tahu sebab saya ada teammate. So saya pun kena jagalah, kita jaga sesama kita kan. Okay. Teammate kita, so kalau kata teammate problem waktu tu mungkin teammate akan bawa. Bawa juga. Okay. Sebab kita satu team kan. So ni semua spek dia memang spek untuk apa orang cakap tu? Maksudnya untuk pergi international tu consider dah ready lah. Dah ready. Spek dia memang spek. Cuma driver je tak tahu dah ready ke belum international kan. Kena belajar. Okey. Alright, so kita tengok belakang bang. Belakang maknanya body ni semua seketul ni dia punya lah. Betul. Dengan bumper belakang sekali. Betul. Oh, kira memang tinggal chassis jelah bang kan. Patut salin. Chassis pun kita dulu kita buat ni. Cases ni kita hantar satu cases kosong untuk pergi powder coating. Sebab kita tak nak naik karat ke apa sebab kita lama kan. Betul. Kita hantar satu cases ni pergi powder coating. Okey. Sebab tu dia matte black kasar-kasar sikit. Tak apa, kereta drift tak apa bang. Iyalah. Dia memang untuk dibelasah. Betul, kereta drift memang untuk dibelasah tapi kekemasan tu kita nak. Itu saya lah. Dia mesti handsome, kena handsome. Betul kemas. Kemas? Jatulah. Sebab kalau kata bab kereta lawa pun nanti rosak lah apalah kan. Rosak itu confirm. Sebab orang jalan lurus kau jalan sengit. Kan? Rosak itu confirm. Tapi kita nak kemas lah. Betul. Jadi bila siapa-siapa ambil gambar dia nampak cantik bang? Kan? Ya, kita nampak. Dia berseri lah. Berseri ya. Okey. So apa lagi yang special bang? Apa lagi yang special? Kereta ni kita menggunakan enjin LS3. Enjin daripada Corvette. Saya beli enjin brand new daripada US. Oh, tak cari half-cut bang? Half-cut, saya nak beli half-cut tapi saya tak tahu condition engine tu. Okay. So saya kena buat lagi. So costing dia mungkin akan makan macam sebiji engine baru juga. Baik, beli engine baru. So saya beli engine baru tu, saya tak payah nak overhaul lah. Alright, betul. Kan. Ni lah bang. So kalau kat Malaysia yang pakai engine LS3 ni abang seorang je? Saya dengan X-car saya. Okay. Sebab kereta saya yang dulu saya guna untuk dua race. Satu Drift King Malaysia dan Drift King Thailand. Lepas tu kereta tu orang offer beli. So ini enjin yang lagi yang lain. Lain. Okey, tapi setup dia lebih kurang sama macam tu. Minus plus cuma yang ini dia ada intake lah. Saya dah masukkan intake besar sebab yang sana intake original. Lepas tu cam pun saya dah pakai stage 4. Okey. So ada barang-barang sikit yang kita up daripada yang dululah. Alright. Ini orang pergi belalai gajah apa ya? Belalai gajah. Dia pergi belalai gajah. Belalai. Berapa bang dia punya power? Power tak banyak pun. Power lebih kurang dalam 530 horse. Tapi NA. NA. NA tanpa bantuan NOS ataupun turbo supercharger tak ada. Original NA power dia 53. Tapi macam ada setengah-setengah dengan set up drift dia orang nak pakai NOS apa kan untuk power bila nak slide apa semua. Betul. So macam ni memang tak perlu. Untuk dekat Malaysia saya rasa cukup, lebih daripada cukup. Lebih daripada cukup. Sebab last time waktu Drift King kereta tu hanya 470 horse.
dan saya pun tak guna pun NOS. Ada NOS tapi saya tak guna pun NOS. Okey. So, okey, boleh, maksudnya bolehlah kerja orang apa semua. Okey. So dari segi suspension dia bang? Suspension saya menggunakan Digify. Digify daripada Japan. Sebab Digify memang familiar dengan brand suspension yang bagus untuk drifting. So saya menggunakan Digify. Okey. So, gearbox kita guna gearbox Samsonas. Sebab saya Malaysia punya dealer dekat Malaysia punya dealer lah untuk gearbox Samsonas tu kan. Lain. So kalau untuk macam abang dah buat macam ni kan, berapa agak-agak kos dia? Anggaran tu macam apartment sebiji, banglo sebiji. Macam rumah sebiji lah. Rumah sebiji bang. Macam rumah sebiji lah. Tapi yelah, kalau kita kira-kira nanti kan kita sendiri pun sakit hati lah. Okay, tapi kepuasan. Betul. Lagi satu, kita seriously abang membawa nama Malaysia ke, insyaAllah kita nak kan, cuba macam betul tu kan bang. Alright. Okay gang, so korang dah tengok kan kereta ni memang gempak, memang cun lah, memang comel dia pun ada juga. Tapi bang, okay last sekali lah bang Kalau ada siapa-siapa nak contact abang, dia nak contact macam mana? Okay, dia boleh contact dekat saya, dekat saya punya Instagram, personal Instagram saya, fazrin.ismail87 ataupun TP Autoworks. Pada itu, kontak tu nak tanya apa-apa pasal kereta, nak beli barang, boleh. Semua okay, boleh bang. Okey, last kat. Last bang, sebelum kita beredar, bang belanja bunyi. Kau nak belanja pusing, donat sikit. Alright, boleh. Tapi keadaan ni okey tak okey bang? Donat tu. Ke saya belanja bunyi ya? Kita takut orang orang. Mungkin kita suruh diorang lagi-lagi sikit kan? Okey, boleh. Boleh bang. Alright. Alright, thank you bang. Padu. Okay gang, so kalau korang ada apa-apa pertanyaan pasal kereta ni, korang boleh contact Along terus. Thank you, Long. Okay, bang. Steady. Terima kasih juga, bang.